ประเทศนั้นประเทศนี้ลงสัตว์ที่ยังสิบายบอลนี่สิมาเรียกเป็นอามาอามาเป็นเทเต้เป็นเทน่าเลยเป็นบาบเทียนอุ้งง่ายง่ายสิ่งกันครับประเทศอุ้งง่ายง่ายสิ่งกันเทเต้น่าเนี่ยเช่นผมมีชุดประเทศทั่วกันเทประเทศกันเทน่าเนี่ยมันว่าเป็นสิ่งที่เราบอกประเทศนี้สู้ที่จริงยังสิครับปรุงน่ะประเทศนี้สู้ที่มีจริงยังสิครับ
Patieni, solo ti dico, ama e già ti tu sono can patieni tutta. Ane ci lo no? Sì. Ma se fa così a fare tutta canti? Ya. Mi ti via da sì. Mi non così a fare se si apsi? Ama sulla. Ama sulla dunia. Tro ama sulla da a sua su pai a tua mi pe ti umlo tu tu solo solo va? Sì. Ma ti e ama bedin so se ne mago lo tu mo ci solo si no ma? Sì. Sta passando. Patieni guarda la, la guarda la mo. Baba punya dede atas atas semu ni yang ai. Anak awak nak cek rodan sama mama? Baba. Yang tu baba tidak cek. Cek kan tu. Asal ni sama ni dah mama kata cek dia rodan sih mak. Siapa? Cek mak. Ya. Cek. Jadi nak mai dah rodan ni, ni ni nak minum nama saya sok minum rodan, nak kong dan mama kata cek dia buat sih mak. Ya. Buat sih lah. Nama minum ini rodan, nak cek nak sukan kim mak. Kita lah macam ini. Jom pas pergi nak pasien buat mina buang mo. Ha, pasien buat mina buang mo. Buang lah pasien lah, jadi pasien cuci. Pasien cuci, kau ni cuci cuci mo? Cuci. Kau cuci lah. Jom pasien buat mina buang mo. Kau duduk cuci cuci lah mo. Soalnya tu pasien buang mo. Aku lah, nak kau duduk cuci, mina kau cuci lah. Kau pakai apa? Pasien duduk mina duduk mo. Kau duduk je lah, jadi. Acam ini sih, pasien dulu itu, sudah mah. Pertama apa? Nama belum nak, nama aku lepas tadi for pasien mana sih? Nama pasien mana? Nama apa semua pasien mana? Pasien mana? Pasien mana sih? Nama aku lepas tadi nama belum nak, nasam pasien dengan kesintian, nung nak mohon, nerong pun mohon, dan nama kau lepas tadi itu jauh kualiti, nung nampak nerong di negau kan, Amerika kan, lalu pina palmi negau ni mohon kerja, apa tadi sudah nama kau? Cuma orang sudah siap macam si, macam macam si, amen. Group three, terus ambil yang.